Hai semua, kita bertemu lagi. Jadi pada hari ini, mari kita mulakan dengan sesi pujian dan penyembahan. Dan hari ini kita akan membawa lagu baru. Lagu yang pertama yaitu Ku Mau Bernyanyi. Ku mau bernyanyi lagu baru bagimu. Ku mau bersorak melompat tinggikanmu. For you I love, love, love. You're good to me and you are wonderful. Eternally and I will love, love, love. As you love me and I will sing your praise. Eternally kau yang terbaik, melodi di hatiku. Kau membuatku menari memujimu. For you I love, love, love. You're good to me and you are wonderful. Eternally and I will love, love, love. As you love me and I will sing your praise. Eternally for you I love, love, love. You're good to me and you are wonderful. Eternally and I will love, love, love. As you love me and I will sing your praise. Eternally and I will sing your praise. Eternally. Haleluya. Mari kita teruskan pujian kita dengan lagu seterusnya, Kesayanganmu. Karena kita semua adalah anak-anak Tuhan yang Dia amat sayangi, mari kita mengangkatkan lagu ini, Kesayanganmu. Karena kitalah anak-anaknya dan kita telah dipilih. Kau telah memilihku, menyebutku kesayanganmu. Kau yang menjadikanku sebagai
Shalom, shalom, shalom dan hai anak-anak, apa kabar kamu hari ini? Dan saya berharap kamu semua di dalam keadaan yang sehat. Wow, hari ini semuanya cantik-cantik ya. Dan seperti selalu, sebelum kita pergi ke pelajaran kita harus, apa yang kita harus lakukan? Ya, kita harus berdoa. Mari kita berdoa. Hari ini saya bawa kamu semua untuk berdoa, doa Bapa kami. Kita sama-sama berdoa ya. Jangan lupa apa yang kita harus lakukan. Kita harus lipat tangan, kita harus tutup mata dan tunduk kepala. Ya Bapa kami yang di syurga, Engkaulah Allah yang Esa. Semoga Engkau disembah dan dihormati. Engkaulah Raja kami, semoga Engkau memerintah di bumi dan seperti di syurga, kehendak-Mu ditaati. Berilah kami makanan yang kami perlukan pada hari ini. Ampunkanlah kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah terhadap kami. Janganlah biarkan kami kehilangan iman ketika dicobai, tetapi selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Engkaulah Raja yang berkuasa dan mulia untuk selama-lamanya. Amin. Anak-anak, mari kita imbas pelajaran kita pada 2 minggu lepas. Tajuk kita pada 2 minggu lepas ialah Yakub melarikan diri dan Allah mendorongnya menerusi mimpi. Dalam pelajaran kita pada 2 minggu lepas, kita diberitahu bahawa Yakub melarikan diri daripada abangnya Esau dan dia menuju ke Haran. Dan semasa di dalam perjalanan, dia tertidur beralaskan batu dan dia pun bermimpi. Dan di dalam mimpi ini Tuhan berfirman kepada Yakub. Selepas itu dia meneruskan perjalanannya. Dia berhenti dekat sebuah perigi di kota Haran. Dan semasa berada di perigi ini, maka datang Rahel, iaitu cousin dia sendiri, sepupu dia sendiri, anak kepada Laban. Dan semasa memandang Rahel, buat kali pertamanya Yakub terus jatuh cinta. Untuk bab kita pada minggu ini, kita akan belajar tentang kehidupan Yakub. Kita akan melihat bagaimana dia bekerja dengan bapa saudaranya Laban untuk mengawini Rahel. Dan di dalam pelajaran kita ini nanti juga kita akan melihat bagaimana Tuhan menukar nama Yakub kepada Israel. Anak-anak, tajuk kita pada minggu ini ialah Yakub menipu, bergelut dengan malaikat. Dan tema kita ialah suatu pelajaran yang amat panjang. Anak-anak, semasa Yakub tinggal di Haran, Yakub sangat ingin berkahwin dengan Rahel kerana dia sangat mencintai Rahel. Dan Rahel ini adalah anak perempuan kepada Laban. Dan Yakub pun berkata kepada Laban, "Saya akan bekerja selama 7 tahun untuk Pak Cik jika Pak Cik membenarkan saya untuk berkahwin dengan Rahel." Maka Laban pun bersetuju. Di hari perkahwinannya, pengantin perempuan pun dibawa kepada Yakub. Dan seperti kebiasaan di daerah tersebut, pengantin perempuan harus ditutupi mukanya menggunakan pelitup muka yang tebal dan wajahnya tidak kelihatan. Selesai sahaja upacara itu, Yakub pun menyingkap pelitup muka tersebut, ianya seperti tudung dia tutup semua muka. Jadi Yakub pun membuka pelitup muka tersebut dan dia sedar bahawa dia bukan berkahwin dengan Rahel, tetapi dia dikahwinkan bersama dengan Lia, iaitu kakak kepada Rahel. Dan Yakub tidak mencintai Lia sebenarnya. Yang dia cintai adalah Rahel, bukannya Lia.
Anak-anak, apabila mengetahui dirinya ditipu, Yakub berasa sangat kecewa. Dia berasa sangat marah juga kerana dia bukan berkahwin dengan Rahel. Tetapi sebenarnya Yakub sendiri pun pernah menipu dengan cara yang hampir sama. Dia menipu bapaknya sendiri dengan cara yang hampir sama. Dan di sini Laban pun berkata kepada Yakub, "Di daerah kami, gadis yang lebih muda tidak boleh berkahwin terlebih dahulu daripada kakaknya. Aku akan memberikan Rahel kepadamu jika engkau bekerja selama 7 tahun lagi untukku." Yakub pun bersetuju. Dengan demikian, selepas 7 tahun, Rahel pun menjadi isteri kepada Yakub. Anak-anak, setelah bekerja selama 20 tahun untuk bapa mertuanya Laban, Yakub pun mengumpulkan semua ahli keluarganya serta harta miliknya dan meninggalkan kota Haran. Dan di dalam perjalanannya menuju ke tanah perjanjiannya iaitu Kanaan, dia mendengar berita bahawa abangnya Esau datang bersama dengan 400 orang. Mendengar hal itu juga, Yakub teringat bahawa abangnya Esau pernah mengancam untuk membunuhnya. Anak-anak, kamu rasa Yakub takut tak? Rasa-rasanya dia pun ada sedikit takut ataupun rasa sedikit gelisah mendengar abangnya datang bersama dengan 400 orang. Mungkin dia berfikir bahawa abangnya akan menyerang dia. Anak-anak, pada malam itu, Yakub menyuruh ahli keluarganya menyeberangi sungai sementara dia tinggal bersendirian untuk berdoa. Sementara dia tinggal bersendirian itu, dia merasakan ada seseorang yang memegangnya. Dan Yakub pun bergelut dengan lelaki misteri itu sehingga pagi. Tetapi ternyata lelaki itu adalah malaikat Tuhan. Dan dia pun mengubah nama Yakub menjadi Israel. Ketika Israel bertemu dengan Esau, mereka saling berdamai. Mereka saling berpelukan di antara satu sama lain dan Esau memaafkan Yakub, iaitu Israel, nama baru Yakub. Dan kisah ini kamu boleh baca lagi di Alkitab Kejadian 29 ayat 15 hingga 35. Kejadian 30, Kejadian 31, Kejadian 32, Kejadian 33. Anak-anak, apakah pengajaran yang kamu dapat menerusi pelajaran kita pada hari ini? Ada tak sesuatu yang kamu rasakan yang menyentuh hati kamu? Anak-anak, sebenarnya di dalam pelajaran kita hari ini, kita melihat bagaimana Yakub sendiri ditipu dengan cara yang hampir sama seperti yang dia lakukan. Dulu dia menipu bapanya Yakub. Salah, bapanya ialah Ishak. Dengan mencuri hak kesulungan abangnya Esau. Dan selepas itu dia sendiri pula ditipu oleh Laban. Dia bekerja selama 7 tahun untuk mendapatkan Rahel, tetapi Laban mengawinkan dia dengan Leah. Dan selepas itu, Yakub harus bekerja selama 7 tahun lagi untuk mendapatkan Rahel. Anak-anak, walau apapun alasannya, kamu tidak boleh menipu untuk mendapatkan sesuatu. Kita harus jujur di dalam kehidupan kita. Dan apabila kita melakukan kesilapan-kesilapan ini, kita harus meninggalkan tabiat itu dan berbalik semula kepada Tuhan. Dan jangan mengulangi kesilapan yang sama. Dan semoga anak-anak di luar sana sentiasa jujur dan takut akan Tuhan. Anak-anak, mari kita sama-sama membaca ayat renungan kita pada hari ini yang diambil daripada Mazmur 34 ayat 15. Kerana mata Tuhan tertuju kepada orang yang benar dan telinganya mendengar rayuan mereka. Mazmur 34 ayat 15. Anak-anak, dan ini ada beberapa soalan yang harus kamu jawab.
Pada minggu ini kita ada 3 soalan. Sila tulis jawaban kamu dan hantar kepada guru-guru sekolah minggu kamu. Soalan yang pertama, bagaimanakah Laban memperdaya Yakub? Soalan kedua, dengan siapakah Yakub bergelut? Soalan ketiga, apakah nama baru yang diberikan kepada Yakub? Anak-anak, kita sudah sampai ke penghujung rancangan. Dan seperti biasa, sebelum kita mengakhiri pertemuan kita pada hari ini, mari kita sama-sama berdoa. Lipat tangan, tutup mata, dan tunduk kepala. Ikut saya berdoa ya. Tuhan Yesus, terima kasih untuk pelajaran serta pertemuan kami pada hari ini. Tuhan, kami ingin menjadi anak yang jujur di dalam perkataan, di dalam perbuatan, serta fikiran kami. Tuhan, pimpin kami. Kami ingin bertumbuh menjadi anak yang baik, yang menyenangkan hati-Mu, serta hati ibu bapa kami. Pimpin kami Tuhan di sepanjang kehidupan kami. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Anak-anak, terima kasih kerana meluangkan masa kamu untuk pelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye dan Tuhan berkati.